السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان قال الله تعالى في القران العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لمن كان يرجو الله واليوم الاخر وذكر الله كثيرا قال الله تعالى في القرآن العظيم: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان لربه لكنود." صدق الله العظيم. برتعمان كتاب كان شكرك حضر الله سبحانه وتعالى. kerana dengan limpah dan kurniaannya dapat kita bersama-sama pada malam ini bertemu dalam kuliah online anjuran atau tajaan surau uh, surau uh, surau al-muhajirin surau al-muhajirin sowjana utama 3 di mana pada malam ini saya akan membacakan tafsiran ayat 6 atau ayat yang saya telah bacakan sebentar tadi daripada surah al-adiyat iaitu ayat yang memperkenalkan sejenis golongan manusia yang digelar sebagai Al-Kanud Allah menyebutkan di dalam surah ini atau ayat ini Innal insana sesungguhnya manusia itu li rabbih kepada tuhannya atau bagi tuhannya lakanud di mana penafsiran kanud ini banyak di antaranya ialah La Kafur ataupun Kafur. Sebab itu saya sebut mengenali maknun insan yang bergelar Al-Kafur. Kerana kita orang Melayu ha, sinonim dengan perkataan Kafur. Kerana kita ni peminat filem Hindustan. Ha, jadi Hindustan ni dia sinonim dengan Raja Kafur dan sebagainya. Ha, jadi pada malam ini kita nak mengenali insan yang digelar Al-Kafur bukan bukan raja kapur itu sebenarnya tetapi Al-Kafur salah satu daripada tafsiran yang diberikan kepada perkataan Al-Kanud yang yang Allah sebutkan di dalam ayat 6 daripada surah Al-Adiyat ini Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian belum belum ada belum yang on lagi lah Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian hmm. Innal insana li rabbih lakanut bermaksud inna sesungguhnya al insan bahawa manusia itu li rabbih kepada Tuhannya lakanut Maksudnya Kalau-kalau saya nak berikan dululah Kerana ada beberapa penafsiran itu Di sana Kafur, la kafur Iaitu engkar Ya, ataupun ha, Degil Ataupun tafsiran yang lebih masyhur di sini sebenarnya ialah Tidak bersyukur Ataupun tidak tahu berterima kasih Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Di sana ada penafsir yang mengulas ayat ini dengan mengatakan bahawa ayat ini adalah jawapan bagi sumpah. Kenapa dia kata jawapan bagi sumpah? Sebabnya surah Al-Adiyat ini bagi, bagi mereka yang mengikutinya. Ya, dalam Facebook saya pun ada dah sejak ayat pertama sampai ayat enam, ayat lima. Sudah saya berikan penafsiran Tentang Apa nama ni Surah ini Jadi surah Al-Adiyat ini bermula dengan beberapa sumpah Selalu saya sebut Ada lima sumpah Yang Allah sumpahkan di dalam surah ini Oleh kerana tak nak buang masa mengulang balik ya, Kelima-lima sumpah itu Adalah sumpah tentang satu perkara iaitu perang Ya, sumpah tentang perang Tetapi Allah menyebut lima perkara Allah menyebut tentang tapak kaki kuda yang Mengeluarkan api bila ha, Bertembung dengan benda-benda keras Allah bersumpah dengan nafas kuda yang Berbunyi ha, kerana berlari kencang Dan adalah beberapa perkara lagi Allah bersumpah Jadi ada lima sumpah Allah di awal surah al-adiyat ini yang kelima-lima sumpah itu merujuk kepada peperangan ya merujuk kepada peperangan peperangan yang mana ada saya bahaskan berdasarkan tafsiran para ulama dalam kuliah-kuliah yang telah lalu ya baik boleh rujuklah dalam apa nama ni dalam Facebook ni ya boleh cari ayat pertama kedua ketiga keempat kelima tu jadi sebab itu penafsir menyebutkan innal insana lirabbi innal insana lirabbihi lakanut ayat 6 ini adalah jawab bagi sumpah. Kerana kita bila kita bersumpah dengan sesuatu sumpah di sana kita ada benda yang kita nak jawab. Ya, demi Allah aku tak tipu kamu. Demi Allah tu sumpah tak tipu kamu tu adalah jawab bagi sumpah. Ha, maka Allah sumpah dengan lima perkara. Kemudian Allah sebut apa yang Allah sebenar nak sebut berdasarkan ha, di atas dasar sumpah-sumpah tadi iaitulah Allah nak menegaskan ha, bahawasanya manusia ni ada satu sifat negatif ada satu sifat buruk yang disebutkan dalam surah ini atau ayat ini ialah kanudun ya kanudun yang nanti kita akan lihat penafsirannya ya ada beberapa bentuk penafsiran yang diberikan oleh para ulama berkenaan dengan perkataan kanudun ini maksudnya maksudnya sesungguhnya manusia itu kepada tuhannya bersifat kanud apakah maksudnya Iaitu ha, Dinyatakan di sini Perangai manusia atas mengkufuri ni'mat ha, Ini penafsiran yang paling popular Untuk perkataan kanun ini ya, Iaitu perangai manusia Yang tidak mensyukuri ni'mat Allah Lawannya ialah mengkufuri ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala Saya selalu sebut dalam kuliah-kuliah saya sejak dulu lagi Antara makna syukur mensyukuri nikmat. Ah, ha? antara makna mensyukuri nikmat yang paling mudah nak disebut dan yang paling yang paling tepat sebenarnya. Yang paling tersimpul dalam banyak-banyak pengertian syukur ialah menggunakan atau membelanjakan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita untuk mendekatkan lagi diri kita kepada Allah. Allah kurniakan kita nikmat wang ringgit. Kita guna wang ringgit itu untuk dekat kepada Allah. Ha Allah Taala kurniakan kita kesihatan. Kita gunakan kesihatan itu untuk dekatkan diri kepada Allah untuk beribadah umpamanya. Allah kurniakan kita ha, nikmat boleh boleh bersuara. Ha kita gunakan nikmat boleh bersuara dengan berwirid berzikir membaca ayat-ayat al-Quran itu maksudnya kita mensyukuri nikmat suara yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ya Allah kurniakan kita nikmat Allah kurniakan kita nikmat rumah ha maka kita jadikan rumah kita tempat ibadat bukan hanya tempat tidur tidur tu pun dengan tujuan rehat bila bangun beribadat malah kita, bukan sepanjang masa untuk tempat tidur tetapi kita menjadikan rumah kita itu sebagai tempat ibadat memperbanyakkan ibadah kepada Allah ta'ala. sememanglah dalam konteks prinsip ibadah dalam Islam apa yang baik, ibadat yang baik, yang digalakkan dilakukan di masjid ialah semayang berjamaah ataupun kuliah ha, memberikan kuliah ha, mendengar kuliah ha, atau mendengar kuliah ha, itu digalakkanlah di masjid ya, ha, terutamanya sembahyang berjamaah lima waktu itu di antara ibadat yang digalakkan di masjid dan ha, tetapi ibadat-ibadat lain seperti membaca Quran solat sunat ha, sebenarnya kebanyakan ibadat-ibadat sunat terutamanya digalakkan, dilakukan di rumah ya, kecuali salat sunat Qabliyah dan Ba'diyah ha, ini salat sunat yang tak boleh elak susah kita nak semayang Qabliyah di rumah, lepas tu semayang di masjid, ha, lepas tu Ba'diyah di rumah, susah oleh kerana itu, semayang 5 waktu dan sunat Qabliyah dan Ba'diyahnya itu digalakkan, dilakukan di masjid tetapi Kebanyakan amalan-amalan sunat yang lain Termasuklah salat sunat Begitu juga lah Wirid, wirdul Quran Wirid Al-Qurannya Tasbihnya, zikirnya Adalah digalakkan Untuk dilakukan di rumah Kita menghiasi rumah kita dengan ibadat Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka itulah di antara contoh Mensyukuri nikmat Allah Nikmat rumah Yang Allah kurniakan kepada kita jadi makna syukur nikmat ialah kita menggunakan nikmat Allah untuk ha, kita gunakan nikmat yang Allah kurniakan itu ha, Allah kurniakan nikmat kereta kita ada kereta kita guna kereta untuk pergi masjid mendengar kuliah ceramah dan seumpamanya ha, kita guna motor untuk pergi masjid mendengar kuliah ceramah dan seumpamanya selain daripada menggunakannya untuk pergi kerja dan sebagainya. Maka itulah makna syukur nikmat. Menggunakan nikmat Allah untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi la kanud Allah Taala sebutkan kebanyakan manusia bersifat kanudun terhadap Tuhan iaitu tidak mensyukuri nikmat Tuhan, mengkufuri nikmat Tuhan di dalam makna menggunakan atau membelanjakan nikmat yang Allah kurniakan kepada mereka dalam apa bentuk pun untuk perkara yang sia-sia lara apatah lah lagi yang bermaksiat terhadap Allah Subhanahu wa taala dan tidak menggunakannya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala berkata Ibnu Abbas tidak mensyukuri ha kanudun kanudun maksudnya mengkufuri Ibnu Abbas dia mengulas perkataan ataupun ha, ataupun Qurtubi sebenarnya menyalin perkataan Ibnu Abbas di dalam menghurai makna mengkufuri nikmat tadi ataupun tidak syukur nikmat tadi iaitu kata Ibnu Abbas dia tidak syukur dia kufur nikmat maknanya dia tidak bersyukur dalam makna yang telah saya ulaskan dia mengingkari nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Termasuk juga makna mengkufuri nikmat bila dia dapat sedikit, ya, bila dia dapat banyak, ha, bila dia dapat banyak dia tidak gunakan nikmat itu untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu satu bentuk mengkufuri nikmat. Kemudian bila dia dapat sedikit dia tak suko, ha, dia dapat sedikit dia mengeluh dia dapat sedikit dia tidak rasa bersyukur berterima kasih kepada Allah dapat sedikit ha dia mengeluh dia gelisah itu juga ha dapat sedikit dan rasa tidak bersyukur rasa mengeluh itu juga termasuk di dalam makna mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini Qurtubi juga mengalir perkataan Al-Hasan ha yang juga berkata demikian Maknanya berkata dengan perkataan Ibnu Abbas tadi. Mengkurif, mengkufuri nikmat di dalam makna tidak mensyukuri atau mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa taala dalam huraian yang telah saya sebutkan sebentar tadi. Meriwayatkan Abu Umama Al-Bahili telah bersabda Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Kanud ialah Al-Kanud ialah mereka ha, ialah mereka yang ma, yang ah ha, disebut sini makan sendiri. Ha. Ha? Dia sebut sini makan sendiri. Makan sendiri ini saya ambil daripada perkataan Arab lah saya terjemah daripada perkataan Arabnya. Ya, Abu Umama Al-Bahili mengertikan kanudun atau menghurai meng, makna mengkufuri nikmat tadi ialah dengan makna makan sendiri. Apa maksud makan sendiri ni tuan-tuan? Ia tidak berkongsi nikmat. Ha bila dia dapat nikmat, dia tidak berkongsi. Tidak berkongsi di dalam makna ia tidak bersedekah. Ha ia tidak berkongsi dalam makna tidak bersedekah. Tidak ha tidak mengagih-agihkan tidak ha, apa nama ni memberikan nikmat yang Allah beri kepadanya kepada di, untuk dinikmat dinikmati oleh orang lain juga dia dapat nikmat yang Allah kurniakan kepadanya dia guna sendiri ha, dia guna sendiri ha, tidak sedikit pun dia bersedekah dia kedekut dia bakhil Maka itu termasuk juga di dalam makna mengkufuri nikmat ataupun perkata yang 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 menjadi erti kepada perkataan kanun sebagaimana Allah sebut. Mereka yang makan sendiri, yakni menggunakan nikmat Allah sendiri, tak nak bersedekah, tak nak dikongsikan dengan orang lain. Atau juga disebut juga oleh Abu Umamah Al-Bahili sebagai menahan diri dari memberikan pertolongan. Ha, itu juga. Ha? Dia dapat nikmat Banyak. Kalau dia bagi orang, dia tolong, dia sadaqah. Ha, tidaklah dia jadi papa. Tidaklah dia susah. Ha, tetapi, dia menahan dirinya daripada memberi kepada orang lain. Ha? Sifat tabiat asal tu ada. Tabiat simpati, ihsan, kesian pada orang susah. Kesian pada orang miskin. Kesian pada orang sakit. Kesian pada orang yang ditimpa musibah. Ada dalam hati dia. Itu sifat naluri, tabi'i. Yang Allah dah tanam dalam setiap diri manusia. Tetapi manusia yang ada sifat kanud ini. Ha, dia lawan. Dia lawan sifat nak bersadaqah tu. Dia lawan sifat mulia. Nak berkongsi nikmat dengan orang lain tu. Dia lawan. Dia tahan. Dia cari alasan untuk tidak bersadaqah. Dia cari alasan untuk tidak berkongsi nikmat yang di, di, diterimanya daripada Allah subhanahu wa ta'ala dengan orang lain, dengan manusia lain. Ya? Itu juga termasuk dalam makna kanudun. Dia carilah alasan. Ha? Inna syaitana ya'adukumul faqr. Ini Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Syaitan selalu membisikkan kepada telinga manusia supaya jadi kedekut. Supaya tidak supaya jadi kedekut. Supaya tidak mahu bersedekah. Ha, as-syaytanu ya'idukum al-faqra. Syaitan suka menjanjikan kepada kamu kekufuran. Ha, kefakiran, sorry, kefakiran bukan kekufuran, faqr Ha, kefakiran, kemiskinan. Syaitan syaitan kata jangan bagi, kamu pun susah juga. Kamu pun miskin juga. Jangan bagi. Ha, jangan bagi. Ha, kalau kalau hati kita kata pula bagilah RM1, RM2, RM5, bukan banyak. Syaitan akan kata pula RM5 buat apa? RM1 buat apa? Tak ada manfaat pun. Ha? Bermacam-macam alasan yang digunakan oleh syaitan untuk apa nama ni? Menghalang kita dari menjadi insan yang pemurah, insan yang mulia hatinya yang mahu berkongsi nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah kurniakan kepadanya insan yang merasakan di dalam setiap nikmat yang Allah berikan kepadanya dalam setiap rezeki yang Allah kurniakan kepadanya ada rezeki orang lain ada nikmat orang lain ha ada pemberian Allah terhadap orang lain yang yang dia sebenarnya diamanahkan oleh Allah untuk mengapa meng, nama ni mengagihkan nikmat-nikmat itu tadi kepada sesama insan dan termasuk dalam makna mengkufuri nikmat Ia menggunakan harta dan wang ringgit yang dia ada ni dia gunakan nikmat yang dia ada khususnya nikmat wang ringgit ah ha, khususnya nikmat kekuasaan dia ada duit banyak dia ada keku, dia ada kuasa Ha dua benda ni dia beri manusia ke ke apa nama ni ke, ke kewenang-wenangan. Kalau ada duit, ada kuasa, ha dia boleh menyakiti orang lain. Ha dia boleh menyakiti orang lain. Dia boleh susahkan orang lain. Ha atas sifat dengki dia, atas sifat tamak dia. Ha dia ada duit banyak. Dia susahkan orang lain dengan duit dia yang banyak. Dia upah orang pukul orang. Ha dia upah dengan duit tu dia upah ha, peguam yang bagus untuk dapatkan harta yang bukan dia punya. Ha dia gunakan kekayaan yang dia ada, dia gunakan kuasa yang dia ada, kedua-dua tu adalah nikmat untuk menyakiti orang lain, menyakiti insan lain. Maka ini juga terangkum di dalam makna kanudun yang Allah sebut dalam ayat 6 ini. Innal insana li lakanud kemudian ahli apa nafsi ini menyebut lagi menguraikan lagi sesungguhnya diriwayatkan dari ibnu abbas juga bahawasanya dia berkata ha selain daripada perkataan ibnu abbas yang kita baca di atas tadi ha maka penafsir juga menyalin perkataan ibnu abbas selanjutnya di mana ibnu abbas berkata Alkanud pada lidah kindah yang satu puak yang berada di Iran tuan-tuan ha, buka lah ha, google map tuan-tuan ha, taip perkataan kindah ha, kalau tuan-tuan pandai ha, bahasa Arab kap nun dalta tak ta, ta marbutah ha, taiplah lah perkataan kindah tuan-tuan ha, akan sampai ke Iran ha, kerana kindah ialah salah satu tempat daerah yang berada di negeri Iran jadi kata Ibn Abbas Perkataan kanudun ini Pada lidah orang-orang kindah Dan orang-orang hadramaut ha, Pada lidah orang-orang hadramaut Hadramaut ni kalau di negara kita Terkenal dengan restoran nasi Arab dia ha, Restoran hadramaut Maka kata Ibn Abbas Pada lidah orang-orang kindah dan hadramaut ya, Kanudun itu maknanya ialah Orang yang melakukan maksiat. Orang yang melakukan maksiat. Ya, itu maknanya. Ada ha, dah lain sikit. Kalau tadi kinda akanudun diartikan dengan mengkufuri nikmat. Tapi kali ini kanudun diberi erti yang sedikit lain iaitu melakukan maksiat. Jadi kita boleh ertikan innal insana lirabbihil kanud. Sesungguhnya manusia itu kepada Tuhannya mengkufuri nikmat. Atau boleh juga kita kata innal insana li rabbih lakanun. Sesungguhnya manusia itu kepada Tuhannya ha, melakukan maksiat. Ha, melakukan maksiat. Boleh juga kita ertikan kanudun melakukan maksiat. Pada lidah Rabi'ah dan Mudar. Pada lidah Rabi'ah dan Mudar. Kafur. Ya, kafur. Ha, ini yang saya kata kafur tadi. Ya, kafur yang membawa banyak makna. Ya, dari datang berdua perkataan kafir. Kafara yu kafiru. Asal makna kafara ni ialah menimbus. Sebab itu peladang itu, ha, peladang petani itu ada hubungan dengan kafir. Ya, ada hubungan. Sebab apa? Mereka menimbus biji benih dengan tanah. Mereka menutup, menanam biji benih dengan tanah. Eh, yang datang daripada menanam, menimbul biji benih itu, diambil daripada perkataan kafara. Asal makna dia. Tetapi, ha, akhirnya, <coughs> perkataan kafir ini, ha, lebih sinonim dengan makna mengingkari Allah subhanahu wa ta'ala. Melawan Allah, menentang Allah subhanahu wa ta'ala. Maka di sini, kanudun, perkataan kanudun, pada lidah Rabi'ah dan Mudar ya ia membawa makna kafur iaitu engkar degil tidak patuh kepada apa yang diperintah dan disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala umpamanya Allah memerintahkan kaum wanita muslim untuk menutup aurat menutup kepala dan menutup mana-mana aurat di tubuh badan yang mana seluruh tubuh badan wanita itu adalah aurat kecuali muka dan ha, muka dan pergelangan tangannya dan itu pun ada juga para ulama yang berpendapat seluruh tubuh wanita itu adalah aurat wajib ditutup termasuk muka dan pergelangan tangan tapi kita ambillah pendapat yang paling sederhana aurat wanita ialah seluruh tubuh kecuali muka dan pergelangan tangannya wajib ditutup tapi ada wanita muslimah yang tidak mahu menutup auratnya yang tidak mahu menutup kepalanya Haa maka wanita muslimah yang tak nak tutup aurat Yang tak nak tutup kepala Mereka termasuk dalam kanudun ini Haa sebab itu bagi wanita muslimah Yang tidak mahu tutup kepala Tak mahu tutup aurat Bila dia baca surah Al-Adiyat Haa maka dia kena ingat Dia termasuk dalam perkataan kanudun Innal insan alirabbihi kanudun Sesungguhnya manusia ini kepada Tuhan yang bersifat engkar. Dan engkar tu termasuklah aku. Kerana aku tak mau tutup aurat. Termasuk kanudun ialah maknya-maknya. Ah -maknya. ha, termasuk antaranya. Ah ha, maknya-maknya. Atau lelaki yang nak jadi perempuan. Ataupun perempuan yang nak jadi lelaki. Pengki. Termasuk sebagai kanud. Kerana apa? Kerana Allah menegah lelaki jadi perempuan. Allah menegah lelaki berpakaian perempuan. Allah menegah perempuan berpakaian lelaki. Allah menegah perempuan jadi lelaki. Tapi si lelaki ni nak juga jadi perempuan. Nak juga pakai pakaian perempuan. Si perempuan ini nak juga jadi lelaki. Nak juga pakai pakaian lelaki. Dia termasuk dalam kanudun. Ha, bila dia baca ayat ini. Ayat 6 daripada surah Al-Adiyat ini atau orang lain baca dia dengar. Innal insana lirabbihil kanun. Sesungguhnya manusia ini dia sangat engkar kepada Allah. Termasuklah kita ha, yang lelaki tapi nak jadi perempuan, yang perempuan tetapi nak jadi lelaki. Ha, tapi kita tak terasa boleh jadi kerana kita tak baca ayat Quran. Kita tak baca ayat 6 surah al Adiyat atau kita baca tapi kita tak faham makna atau kita faham makna sepintar lalu tapi kita tak faham tafsiran yang terkandung di dalam ayat yang kita baca itu di begitu juga ha? Ibnu Abbas menyebut men, mencatit menyalin katanya lagi pada lidah kinanah pada lidah kinanah perkataan kanudun ini juga bermakna sifat bakhil yang buruk perangai ha ni lain pula pengertian dia sifat bakhil yang buruk perangai ha, kita dapat dah beberapa penafsiran kanudun insa innal insana li rabbih lakanun sesungguhnya manusia itu pada tuhannya bersifat kufur nikmat sesungguhnya manusia itu pada tuhannya bersifat ha, tak nak berkongsi nikmat tak tak nak bersedekah kedekut bakhil ha Ah ha, menahan diri daripada memberi pertolongan pada orang lain. Sesungguhnya manusia itu pada Tuhan bersifat suka menyakiti orang lain kerana nikmat dengan nikmat yang dia ada, dengan kuasa yang dia ada. Ah ha, sesungguhnya manusia itu di sisi Tuhan bersifat maksiat, melakukan maksiat. Ha, sesungguhnya manusia itu pada Tuhannya. Engkar, tak nak patuh pada perintah Allah. Sesungguhnya manusia itu pada Tuhannya. Bersifat bakhil. Ataupun bakhil tu khusus. Iaitu kedekut. Tak nak, tak nak bersadaqah. Tak nak kongsikan harta dengan orang lain. Dan ataupun sifat umumnya ialah buruk perangai. Nah, ha, sifat umumnya adalah buruk perangai. Kemudian, penafsir juga menyebut kemudian dikatakan juga kanudun ini membawa maksud mengkufuri yang sedikit ha ini kita dah sebut tadi sikit ha tapi di sini disebut secara spesifik antara makna kanudun juga ialah kita mengkufuri nikmat yang sedikit ha kalau dapat banyak kita seronok bukan bersyukur pun kalau dapat banyak bersyukur tak apa Ha tapi kalau dapat banyak kita seronok. Tetapi kalau dapat sedikit ha kita kita gelisah, kita kita tak senang. Kita susah hati kalau dapat sedikit. Ha kita susah hati kalau keuntungan kita sedikit. Kalau keuntungan kita banyak, ha kita seronok. Bukan syukur. Ha kalau syukur tu tak apa, itu diperintah. Tapi seronok Ah ha, maka termasuk dalam makna kanudun ialah kita kita gelisah, kita tak tak redha. Kita tak tak apa nama ni tak tenang bila dapat nikmat yang sedikit. Ya? Yeah? Dan tidak mensyukuri yang banyak. Ah ha, ini sifat kanudun. Dia ada dua rangkai sebenarnya. Tangkai pertama bila dapat sikit dia tidak berterima kasih, dia tidak ada rasa penghargaan. Ha, menghargai nikmat Allah taala itu sebab sedikit. Kemudian kalau dapat banyak, dia joli, dia enjoy, dia kufur nikmat Allah. Dia tidak belanjakan nikmat Allah kepada perkara yang sepatutnya. Ba, maka membawa dia kepada makna tidak mensyukuri anugerah ha, Allah, tidak belanjakan anugerah ha, Allah yang banyak Allah kurniakan kepadanya untuk lebih mendekatkan dirinya kepada Allah Subh subhanahu wa taala. Kemudian ah ha, Qurtubi juga menyalin dikatakan wakil ah ha, wakil ah ha, selalunya bila dalam tafsir dalam kitab bila sebut qil tu maknanya dikatakan maka ia adalah ah ha, ia adalah perkataan yang daif yang lemah sebab tak tahu siapa kata ah ha, tak tahu siapa kata kalau macam tadi ah ha, siapa kata ibnu abbas kata ah ha, ibnu abbas kata ha apa -apa, ataupun Abu Umama Al-Bahili kata ha ataupun siapa kata lagi Al-Hasan kata ha tapi bila disebut qil ha tak tahu siapa kata ha cuma penafsir menyalin perkataan itu tanpa menyebut siapa yang berkata ha dikatakan yang mengingkari kebenaran ha juga Al-Kanu juga membawa maksud mengingkari kebenaran menolak kebenaran agama Allah Subhanahu wa taala kebenaran yang telah nyata kebenaran yang telah jelas ditolak ha itu termasuk kanudun ya ha termasuk kanudun umpamanya ha umpamanya ha Allah taala kata hukum untuk pencuri itu ialah potong tangan ha potong tangan lalu dia tak setuju potong tangan dia tak setuju potong tangan tak setuju potong ni kenapa? Kalau dia kata tak setuju potong sebab belum sampai masa, katalah misalnya, ah ha, itu boleh bincang lagi. Itu boleh bincang lagi. Tapi kalau dia tak setuju potong tangan, ah ha, tapi dia kata kerana hukum potong tangan tu dah tak sesuai dengan zaman sekarang ni. Zaman ni dah moden. Dah tak boleh pakai dah hukum potong tangan. Ah ha, maka ini termasuk dalam kanudun tadi antara ha, termasuk dalam sifat al-kanud. Ah ha, ya Allah, sifat negatif yang Allah sebut dalam ayat 6 daripada surah al-adiyat ini tuan-tuan. Ha, ini kita kena faham. Ah ha, maka dikatakan al-kanud juga membawa makna yang mengingkari kebenaran. Ha, kebenaran yang benar, yang nyata. Ah ha, kalau kebenaran tu dia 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 masih ada perbahasan, masih ada perbincangan Misalnya kebenaran bumi ni bulat ke rata? Ha ini tidak qat'i. Ha bumi bulat ke rata? Tak qat'i tuan-tuan. Ha ada ulama kata bumi ni bulat, ada ulama kata bumi ni rata dan masing-masing ulama ada hujah dia, ada nas dia, ada dalil dia. Ha jadi kalau orang yang tak tak yang kata bumi ni bulat, dia dia engkar kata bumi ni rata. Dia tidak kanudun. Dia tidak kanudun. Kalau ada orang tu pula kata bumi ni rata, tidak bulat, dia tidak kanut. Sebab rata atau bulatnya bumi ini bukanlah perkara yang qat'i di sisi Islam, di sisi agama Allah Subhanahu wa taala. Umpan contoh lain dalam soal penyembelihan. Ha? Yang nak yang nak yang Nabi Ibrahim nak sembelih tu siapa? Ishaq atau Ismail? Ha ini juga perkara yang yang tidak kata'i. Ada ulama kata Ishaq yang Nabi Ibrahim nak sembelih itu. Ada ulama kata Ismail yang nak disembelih itu. sebagai mana pegangan majoriti rakyat Malaysia. Ha? Maka kalau ada orang kata Ismail, bukan Ishaq, maka dia bukan Al-Kanun. Kalau ada orang kata Ishaq, bukan Ismail, maka dia bukanlah Al-Kanun. Maka Al-Kanun ialah mengkari kebenaran yang qat'i yang telah jelas yang telah di yang telah nyata dan telah sepakat nas dan pendapat para ulama tentangnya atau berkenaannya dikatakan juga al-kanud membawa maksud mengkufuri nikmat dan mendustakannya ha ini maknanya hampir samalah dengan apa yang telah saya ulaskan di atas tadi mengkufuri nikmat dan mendustakan nikmat dalam mana menggunakan atau membelanjakan nikmat pada apa yang pada apa yang tidak dikendaki apa yang tidak diredai dan disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala menggunakan dan membelanjakan nikmat kepada maksiat ha, kepada maksiat dan bukan kepada lebih mendekatkan diri ke dengan Allah Subhanahu subhanahu wa ta'ala kemudian berkata Ad-Daha penafsir ini juga menyalin perkataan Ad-Daha ha? Eh? seorang penafsir yang digelar Ad-Daha mungkin dia jenis suka ketawa kot sebab itu gelaran dia Ad-Daha ya? Eh? ayat ini turun pada Al-Walid bin Al-Mughirah ha, ini dia khusus sikit ha, dia mengkhususkan penafsiran ha, dia kata ayat ini turun kepada Al-Walid seorang manusia yang pernah hidup di zaman Rasulullah sallallahu alaihi yaitu Al-Walid bin Al-Mughirah. Nah, ya, turun pada Al-Walid bin Al-Mughirah dan tentulah ayat ini juga akhirnya merujuk kepada sesiapa sahaja yang mempunyai sifat Al-Walid bin Al-Mughirah itu. Ya. Jadi kata Abdaha ayat ini turun kepada Al-Walid bin Al-Mughirah. Kenapa? Apa yang Al-Walid bin Al-Mughirah buat Apa yang dia kata Di mana Dalam riwayat-riwayat ha? Al-Walid bin Al-Mughirah ini pernah berkata Tentang Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya cerita kalau latar belakang riwayatnya terlebih dahulu ah, ha? Oleh kerana Nabi Muhammad bawa ayat Al-Quran berdalilkan Al-Quran untuk membawa Islam maka orang Quraisy cuba menentang Al-Quran itu oleh kerana orang orang Quraisy pemimpin-pemimpin Quraisy khususnya yang menentang Islam yang Nabi Muhammad bawa terdiri daripada mereka yang mempunyai yang merupakan ahli bahasa ahli syair maka mereka cuba mengatakan ayat Quran yang dibaca oleh Nabi Muhammad bukanlah ayat Quran bukanlah wahyu Allah tetapi syair yang dikarang puisi syair yang dikarang oleh Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam ah syair yang dikarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka di antara mereka lelaki yang paling mahir sastra Arab lelaki yang paling mahir sastra Arab lugha Arab syair Arab puisi Arab adalah Al-Walid bin Al-Mughirah Lalu mereka pergi kepada Al-Walid bin Al-Mughirah. Mereka suruh Al-Walid bin Al-Mughirah berdebat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka minta Al-Walid bin Al-Mughirah menggunakan kepandaian bahasanya, kepandaian syairnya untuk menentang syair Nabi Muhammad yang mereka sangka syair sebenarnya Al-Quran itu. Lalu Al-Walid bin Al-Mughirah pun pergilah jumpa Nabi Muhammad Ha jumpa. Dia pun bercakaplah macam-macam ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi Muhammad dengar sahaja. Habis Al-Walid bin Amirah bercakap. Nabi Muhammad pun bertanya. Nabi Muhammad kata dah, dah habis bercakap. Kamu dah habis bercakap? Ha al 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 Al-Walid bin Amirah kata dah. Ha sekarang dengar aku pula bercakap. Nabi Muhammad pun membaca ayat Quran Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun membaca ayat Quran. Kalau tidak salah saya surah Taha. Dia baca. Al Walid ni mula-mulanya dia berdiri. Ha, dia berdiri, dia dengar Nabi Muhammad baca ayat Quran. Lepas tu dia duduk. Dia duduk tegak atas kerusi. Ha, atas bangku ataupun seumam bangku yang ada berdekatan. Kemudian dia dia bersandar. Dia bertongkat dengan tangan dia. Dia bertongkat dengan tangan dia. Lepas tu dia bersandar. Eh, sampai satu tahap dia bangun. Dia, dia minta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghentikan bacaan. Sudahlah Muhammad, cukuplah. Aku tak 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 mampu dah mendengarnya lagi. Ha, dia tak mampu mendengar ayat Quran sebagai seorang ahli syair, sebagai seorang ahli bahasa. Ha, dia sangat dapat merasakan ayat Quran yang dibacakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tuan-tuan. Maka apabila dia sampai kepada rakan-rakannya, maka rakan-rakannya pun minta kesimpulan. Apa hasil pertemuan dia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa hasil pertemuan? Apa kesimpulan kamu? Lalu inilah perkataan Al-Walid bin Al-Mughirah yang disalin oleh penafsir dalam tafsirnya ini. Di mana Al-Walid bin Al-Mughirah berkata Antaranya berkata Fawallah Demi Allah Ma fikum rajulun Tidak ada pada kamu lelaki A'lamu bil asyari minni Yang lebih tahu bersyair dari aku Wala a'lamu Barzanjin Wala biqasidatin minni Dan tidak ada yang lebih tahu Yang tidak ada Yang tidak yang, yang, tidak, yang, tidak, yang tidak ada yang lebih tahu dariku dalam soal berzanji. Ah ha, berzanji. Ha, bergurindam. Ha? Bergurindam. Siapa yang ikuti nota dia tercatat perkataan berguru dekat situ. Salah ya. Eh? Ha, itu bukan berguru tu bergurindam. Tidak ada ah a'lamu barzanjin wala biqasidatin minni. Tidak ada yang lebih tahu daripada aku bergurindam dan berpuisi la bi jin tidak ada yang lebih tahu daripada aku tentang syair-syair jin syair-syair jin pun dia lebih tahu dia bukan setakat tahu syair-syair karangan manusia al wali bi al tuan-tuan syair-syair karangan jin pun dia tahu dia tahu juga ha kemudian dia kata lagi wallah ma yashbahu alladhi yaqulu syai'an min hadha dia kata Demi Allah Tidak menyamainya Ia ya, ni apa yang diucap oleh Muhammad ha? Tak sama Apa yang Muhammad ucap dan bacakan kepada aku itu Dan kepada kamu semua itu Tidak sama Dengan satu pun dari perkara-perkara di atas Tak sama dengan syair Tak sama dengan gurindam Tak sama dengan syair-syair karangan jin tak sama dengan syair-syair karangan manusia. Tak sama. Kata Al-Walid bin Al-Mughirah. Oh, seorang lelaki, manusia yang paling pandai syair, yang paling pandai bahasa dari kalangan pemimpin-pemimpin Arab Quraisy pada masa itu. Dia kata tidak. Yang Muhammad baca bukan syair. Yang Muhammad baca bukan gurindam. Yang Muhammad baca bukan puisi. Puisi manusia pembukan. Puisi Jin pun bukan. Wallah, inna la qawli inna lakaul yang Yaqulu yang Demi Allah Sesungguhnya ucapan yang yang itu Sangat sedap didengar Wa inna alaihi yang Sesungguhnya ucapan yang yang itu sangat indah Bukan tilawah dengan ta Tapi ta La tilawah Sesungguhnya ucapan yang yang itu sangat indah Innahu lam innahu lamuthmiru a'lawu sesungguhnya ia ucapan yang berbunga di atasnya ha muqaddiqun asfalahu subur di bawahnya wa innahu la ya'lu wa ma yu'la sesungguhnya ia ucapan yang tertinggi ayo ha, ucapan yang tertinggi tak ada syair puisi gurindam yang boleh menandingi apa yang dibaca oleh Muhammad itu. Ha innahu la ya'lu dia itu tertinggi wa wa ma ya wa ma yu'la dan tidak ada yang lebih tinggi daripada ucapan yang dibaca oleh Muhammad itu. Wa innahu la yahtamu ma tahtahu sesungguhnya ia ucapan yang membinasakan apa yang ada di bawahnya Ah, ha? perkataan-perkataan lain syair gurindam ha, yang kamu kata syair gurindam tu tak setaraf tak setaraf dengan apa yang dibaca oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makna kesimpulan mudahnya tuan-tuan di sini Al-Walid bin Al-Mughirah ha, sekaligus menolak bahawa Quran yang dibaca Muhammad adalah syair Ah ha, pemimpin-pemimpin Quraisy menuduh Qur'an yang Nabi Muhammad baca adalah syair tetapi dengan ucapan Al-Walid bin Al-Mughirah ini dia sebenarnya menafikan tuduhan syair terhadap Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan dalam riwayat seterusnya menyatakan Abu Jahal tetap mendesak Abu Jahal ni dia bukan nak beriman Sepatutnya bila Al-Walid dah cakap macam tu Berimanlah dengan Nabi Muhammad ha, Al-Walid ni guru dia Tapi dia tak nak beriman Dia degil ha, Lalu dia tetap Mendesak Agar Al-Walid Mengatakan sesuatu Yang boleh membuat orang-orang Quraish reba ha, Dia kata kamu jangan cakap macam ni Sebab orang Quraish pengikut kamu Penyokong kamu tak akan reba dengan kamu Penyokong dan pengikut kamu cyber trooper kamu tak akan suka dengan kamu. Ha maknanya. Kalau kamu cakap macam ni, cyber trooper kamu tak akan seronok dengan kamu. Tak akan suka. Mereka akan maki kamu. Mereka akan caci kamu. Ha sebab tu kamu ucapkanlah, buatlah kesimpulan walaupun menipu. Apa yang cyber triper kamu suka, cyber trooper kamu suka, apa yang pengikut kamu suka, apa yang penyokong kamu suka. Jangan cakap yang benar sebab pengikut kamu tak akan suka. Cakaplah apa yang pengikut kamu suka, apa yang cyber triper, cyber trooper kamu suka. Walaupun kamu tepat sebab bohong. Ia berkata, kamu tidak akan rada kepadamu sampai engkau mengatakan sesuatu yang buruk tentang Al-Quran itu. Ha? Sahabat rupa kamu. Penyokong dan pengikut kamu. Tak akan reda suka dengan kamu. Kecuali kamu mencela Al-Quran. Mencerca Al-Quran. Memfitnah. Oleh kerana itu fitnahlah Al-Quran. Jangan cakap yang benar. Jangan cakap yang betul. Fitnahlah Al-Quran. Gunalah apa pun nak lah, fitnah quran Gunalah 91 muka surat pun. Gunalah ah, kertas. lebam hitam pun. Gunalah apa pun. Untuk fitnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata Abu Jahal. Ala kata al-Walid apa dia? Ah ha, patutnya al-Walid kata Abu Jahal, kau terimalah cakap aku. Ini kebenaran. Apa yang Muhammad baca bukan syair. Ya Al-Quran, ya wahyu Allah. Ah ha, tetapi al-Walid dia tunduk pada Abu Jahal, pemimpin dia dalam konteks politik walaupun dalam konteks syair al-Walid lebih tinggi kedudukan daripada Abu Jahal. Tetapi dalam konteks politik, ya, Abu Jahal lebih tinggi kedudukan daripada Al-Walid. Lalu dia kata, jika demikian, tinggalkanlah aku, biar aku berfikir dulu, kata dia. Ha, tinggalkanlah aku, biar aku fikir dulu. Setelah berfikir, lama dia berfikir, akhirnya Al-Walid mengatakan, Al-Quran ini adalah sihir yang dipelajari. Muhammad mempelajarinya daripada orang lain. Ha, akhirnya dia simpulkan macam tu. Dalam riwayat lain panjang tuan-tuan. Dalam riwayat lain dia kata macam ni. Dia kata kamu tak boleh tuduh Muhammad Ali Sihir. Sebab Ali Sihir tak macam Muhammad. Ali Sihir ni badan dia, ha, diri dia tak turu, rambut tak bersikat. Ali Sihir ni tengok muka pun gerun, takut. Ali Sihir ni menggerunkan. Muhammad ni kalau kita tengok hati kita tenang. Kamu juga tak boleh tuduh Muhammad orang gila. Orang gila tak terurus dirinya. Muhammad ini terurus dirinya. Kamu juga tidak boleh kata Muhammad ini ahli syair. Sebab ahli syair ha, dia pandai bercakap. Muhammad ni kita kenal dia, kita gelar dia ummi. 40 tahun yang lalu tak reti baca, tak reti menulis. Eh, tiba-tiba kita nak kata dia dia boleh karang kitab sehebat Al-Quran. Sebab itu kamu kena kata Apa yang Muhammad baca itu adalah sihir Yang dipelajarinya daripada orang lain Jangan kata syair, kata sihir Kemudian sihir itu dia pelajari daripada orang lain Inilah dia Al-Walid bin Al-Mughirah Yang dalam menurut tafsiran Siapa tadi? Ad-Dhaha Menurut tafsiran Ad-Dhaha Innal insana li rabbihi lakanun Kalau ikutkan tuan-tuan Insan tu memang satu. Mufrad. Kalau annas itu ramai orang. Manusia yang ramai. Al-insan mufrad. Bukan jama' satu. Maka betul lah bila dirajak kepada Al-Walid bin Al-Mukhirah. Seorang insan. Innal insan alirabbi ila kanun. Maknanya kalau kita ambil perkataan Al-Dhaha ini. Ayat ni Ayat ini bermaksud. Innal insana li rabbihi lakanun Sesungguhnya manusia itu Ia kepada Tuannya bersifat la Ia ini yani bersifat macam sifat Al-Walid bin Al-Mughirah ha? Bersifat macam Al-Walid bin Al-Mughirah Maka siapa yang bersifat macam sifat Al-Walid bin Al-Mughirah Ia termasuk di dalam Al-Kanud ini ha, Termasuk di dalam ayat 6 Termasuk di dalam sifat negatif yang Allah sebut di dalam ayat 6 ini iaitu al-lakanun iaitu la sifat al-walid bin al-mughirah apakah kesimpulan sifat al-walid bin al-mughirah dia telah tahu kebenaran dia telah kenal kebenaran ha, tetapi dia tetap tolak sebab kebenaran tu bukan berada di pihak dia kebenaran bukan berada di pihak pakatan dia Kebenaran bukan berada di pihak kumpulan dia Kebenaran tidak datang daripada pihak puak dia Kebenaran tidak datang daripada pihak golongan dia Tapi kebenar kebenaran datang daripada pihak lain Puak lain Golongan lain Sebab itu jangan terima ha, Tolak Fitnah Walaupun itu benar Fitnah Gunakan fitnah Untuk menolak kebenaran Orang yang menolak kebenaran setelah dia tahu Itulah yang benar maka dialah bersifat dengan sifat al-walid bin al-mughirah dialah insan lakanut orang yang memfitnah kebenaran setelah dia tahu itu benar tapi dia fitnah dia tahu orang tu sebenarnya tidak tidak makan rasuah ha, apatah lagi sampai 90 juta tapi dia fitnah si pulan tu makan rasuah si kononnya 90 juta dia gunakan ah, sehelai kertas lebam untuk menuduh orang tu membuat fitnah Dialah Al-Walid, dialah bersifat dengan Al-Walid bin Al-Mughirah. Dialah ah ya dialah orang yang ya, yang memfitnah kebenaran, memfitnah orang yang jujur. Ah dia tahu orang tu jujur, tapi dia tulis ah dokumen dengan 91 muka surat. Dia fitnah orang yang jujur dengan 91 muka surat dokumen. Dialah bersifat dengan sifat Al-Walid bin Al-Mughirah. Dialah lakanut yang Allah sebut di dalam ayat 6 surah Al-Adiyat ini tuan-tuan. Ha, yang disebut dalam ayat 6 surah Al-Adiyat ini. Jadi tuan-tuan yang dihormati dan dihakasih sekalian. Walaupun ada tafsiran lain, kita akan sambung dalam pertemuan kita di masa-masa yang akan datang. Untuk malam ini, ha, cukuplah siri memesrai warkah kekasih agung ini setakat itu. InsyaAllah. Kita sambung ya eh, pada pertemuan pertemuan kita yang akan datang ah boleh ikuti dalam apa nama ni dalam Facebook saya jadual-jadual siri memesrai wakaf kekasih agung ini jadual-jadualnya dalam dalam Facebook saya insyaallah. Jadi untuk malam ni kita berhenti setakat itu sama-samalah kita berdoa supaya Allah Subhanahu Wa Taala cepat-cepat mengangkat eh, mengangkat COVID-19 ini daripada kita Ha, hari ini saya berdoa dalam Facebook. Ya Allah, ha, kami telah ditimpa ha, telah ditimpa COVID-19. Maka engkau lah Tuhan yang maha pengasih, lagi maha penyayang. Perkataan kami itu sebenarnya saya rojok kepada rakyat Malaysia dan seluruh umat manusia di dunia yang sedang menghadapi masalah COVID-19 sekarang tuan-tuan tapi ada orang faham saya sekeluarga pula kena covid-19 macam-macam manusia ni ah macam-macam sebab tu kadang-kadang kita ni ah kena tabayun ah supaya kita tak tersalah faham ah jadi sebenarnya doa saya tu ambil doa Nabi Ayub bila bin isteri Nabi Ayub minta Nabi Ayub berdoa pada Allah supaya mengangkat ah musibah yang menimpa Nabi Ayub Nabi Ayub malu nak minta kepada Allah Nabi Ayub kata lama Tuhan beri aku nikmat sekejap je ya. Tuhan ha, berikan aku musibah tiba-tiba aku tak sabar aku nak minta Tuhan angkat musibah ni tapi tak nak menghampakan kat isterinya Nabi Ayub doa jugalah maka doa Nabi Ayub berbunyi Haa, Allahumma inni masaniyad dur wa anta arhamur rahimin wahai Tuhan Aku telah ditimpa kemudaratan dan engkau adalah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nabi Ayub tanah sebut Tuhan yang menimpakan kemudaratan. Nabi sebut masaniyadur aku ditimpa kemudaratan. Beradabnya Nabi Ayub dengan Allah. Kemudian Nabi Ayub malu nak minta. Dia cuma kata wa anta arhamur rahimin. Engkaulah Tuhan Pengasih dan Tuhan Penyayang. Ha dia sebut macam tu je dia, dia malu nak minta. Jadi saya gunakan doa Nabi Ayub ni untuk kita semua. Ha ya Allah, engkau telah menimpakan kepada kami kemudaratan iaitu hari ini, khususnya kemudaratan COVID-19. Engkaulah Tuhan pengasih, engkaulah Tuhan penyayang. Maksudnya kalau engkau nak teruskan lagi menguji kami dengan COVID-19 ini, apalah daya kami ya Allah. Tetapi kalau boleh kami mohon kau angkatlah COVID-19 ini segera meninggalkan kami supaya kami boleh kembali hidup seperti semula dalam keadaan yang lebih baik, lebih taat, lebih patuh kepada perintahmu ya Allah. Jadi untuk malam ni berhenti sakat itu. Saya sudahi dengan lafaz wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tú cancelas.